Anak seorang ahli politik didakwa di Mahkamah Sesyen Khas Rasuah Kota Kinabalu, Sabah atas tuduhan melakukan penipuan dengan menyamar sebagai pegawai kanan SPRM. Baru-baru ini kita digemparkan dengan kes penipuan dengan menyamar sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM. Taktik mereka menyamar dengan menakutkan anda, seterusnya memaksa anda memindahkan wang. Jangan sesekali kita terpedaya dengan taktik penyamaran mereka. Periksa dahulu kesahihan identiti mana-mana individu yang tidak dikenali sebelum kita membuat sesuatu keputusan. Kepada rakyat Malaysia, anda dinasihatkan agar tidak sewenang-wenangnya menyamar sebagai pihak berkuasa atau pegawai tinggi kerana ianya merupakan satu kesalahan jenayah yang boleh diambil tindakan dari sudut undang-undang. Jika anda mempunyai keraguan, hubungi polis atau mana-mana agensi penguatkuasa berkaitan untuk pengesahan sebelum anda menjadi mangsa.